Terima kasih kerana terus setia bersama kami. Johor dan Singapura secara rasmi memeterai perjanjian kerjasama pembangunan bola sepak menerusi satu upacara di Singapura semalam. Pemeteraian perjanjian dibuat menerusi Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ Dato' Haji Ismail Karim dan pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Singapura FAS Penetan. Majlis turut disaksikan oleh Tunku Mahkota Johor TMJ merangkap pemilik kelab Johor Darul Takzim JDT FC Duli Yang Amat Mulia Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim. Menerusi kerjasama ini, PBNJ dan FAS bakal memberi fokus kepada pembangunan akar umbi, terutama sekali pemain-pemain muda berpotensi, termasuk mengadakan siri perlawanan persahabatan membabitkan pasukan-pasukan remaja Johor dan Singapura. Kerjasama ini turut mewujudkan kembali aksi Causeway Derby yang menjadi tumpuan penyokong di selatan tanah air satu ketika dahulu. Ini bakal direalisasikan menerusi aksi persahabatan tahunan membabitkan pasukan pilihan Johor dan pilihan Singapura. Di samping itu, PBNJ dan FAS turut meneroka perkongsian kepakaran dari segi teknikal, perubatan, sains sukan dan komersial. Sementara itu, bekas pemain pasukan Johor Darul Takzim Benvenido Maranon difahamkan membawa haluan baru untuk menyertai sebuah kelab yang berpangkalan di Liga Thailand. Pemain kelahiran Filipina Spanyol itu pernah memperkuat skuad Johor Darul Takzim pada musim 2021 selepas melengkapkan perpindahan dari kelab Liga Filipina Cheres Negros FC. Beliau bagaimanapun lebih banyak memainkan peranan selaku pemain di Johor Darul Takzim 2 tatkala persaingan sengit untuk menembusi skuad utama pasukan Johor Darul Takzim. Menerusi perkongsian oleh SNE Sport, penyerang kebangsaan Filipina ini sudah pun mencapai persetujuan untuk menyertai klub Liga 2 Thailand, Chantaburi FC. Sebagai rekod, beliau hanya memperoleh 181 minit selain bergelut untuk mencapai prestasi sebenar. Pemain berusia 37 tahun itu akan menyertai Chantaburi FC sebagai kota pemain ASEAN.